tak rasa pun si Azlan tu berani nak bercerai dengan aku, Aaron. Nak bagaimana, kan? Dia tu kalau tak ada aku, dia tak boleh hiduplah. Dia nak makan apa kalau aku tak ada? Betul tak? Jo, aku rasa kau tak buk. Syalom, Mama. Syalom, Mama. Jangan lupa. Check around. Bye. Bye, Mama. Kau rasa dia dengar ke? Tak. Tak kot. Yalah, aku dah lambat. Puan okey ke? Kalau puan okey, kenapa puan... Saya cakap tak ada, tak adalah! My own business! Puan, puan, puan. Kalau puan ada masalah, puan boleh bantu saya. Puan! Kau pergi ke sana tu. Mimi? Cik Juwita mana? Cik Juwita tak ada. Dia keluar. Dah keluar? Tapi dia yang suruh saya jumpa dia dekat ofis. Ila, sebenarnya dia keluar lepas dengan Twitter Encik Azlan tadi. Orang labah dia keluar. Kenapa dengan Twitter Encik Azlan? Ila, takkan awak tak apa-apa. Awak kan rapat dengan dia. Dia tak cerita apa-apa dekat awak. Eh, korang, dah letup. Pergilah buat kerja. Diamlah, Mimi. Encik Azlan.